Unit 8. Vocabulary. Exercise 1. 1. Rucksack. 2. Suitcase. 3. Sleeping bag. 4. Towel. 5. Swimming costume. 6. Swimming trunks. 7. Insect spray. 8. Sun cream. 9. Toothbrush. 10. Toothpaste. 11. Soap. 12. Shampoo. 13. Waterproofs. 14. Water bottle. 15. Wash bag. 16. Torch. 17. Pen knife. 18. Phrase book. 19. Guidebook. 20. Tent.